Atik Gamble tu sebab daripada lagu eh? Betul, daripada lagu artis eh. Sama kereta, Itik Bakar Gamble Jalan Kebun Shah Alam. Setakat ni kita jual nasi itik, nasi ayam. Tapi specialnya itik bakar lah. Selain tu itik, kita bagi rasa percuma kepada orang yang sana yang tak pernah ada takut nak makan itik bakar. Datang je ini cakap saya nak rasa itik percuma. Kita bagi seorang seketul. Itik kita botol 8 untuk satu set nasi lah. Satu set nasi berapa ringgit? Satu set nasi kalau set biasa RM14. Kalau set ekstra RM21. Set ekstra macam ni dapat pera dengan tai. Oh. Suku bahagian. Tai RM12 lah. RM14. RM14. Set biasa RM14. Okey. Macam ni ekstra satu per empat bahagian RM21. Ayam kat sini potong 4 je kan? Haa, kita pakai yang dah ada. Seekor kita potong 4 je. So harga berapa kan nasi ayam? Harga besar ni RM88 je set nasi. Okay. Haa, berbala-bala nak makan. Ayam kuning. Ini sos je kan? Special ni. Sup dan cerit. Sup cerit. Nasi ayam. Nasi ayam. Ini nasi ayam dara. Ini itik bakar gembo. Ini nasi dia. Okay,